MJ ya? Black Bass. Lesen, lesen, breakfast. Permulaan yang baik. MG, MG. MG ya breakfast? Hah? MG ya? Macam ni. Kau baby breakfast? Bukan ya? Mau diambil? Ambil. Up. Sorry. Cepat tail. Cepat tail. Dia ikut dia, dia ikut dari sana. Black Bass. Yes! Black Bass. Boleh tolong? Masuk dalam jari. Okey. Sekejap ya, sekejap ya. Bagi dia letih sikit. Yes. Yes. Woo. Foto. Kamar, kamar. Ni berapa pound? Sikit aja. Sikit saja. Pipi ya. Sepuluh pound lebih kurang 4-5 kilo. Ambil gambar. Gambar. Okay, release back.
baby. Kenapa ni? Black bass. Baby black bass. Yes. £30. 12 kilo. 12 kilo. Mantap. Ini lucut lagi. Ada lagi dua, ada lagi, ada lagi. Lucut lagi. Ada lagi dua, ada lagi, ada lagi. Gila. Besar. Tak boleh buat apa.